seorang kanak-kanak perempuan berusia 8 tahun di Glasgow menerima anugerah bilik paling bersepah di United Kingdom dalam satu pertandingan yang dianjurkan oleh syarikat menghasilkan katil Happy Bag. Penyertaan Emily dalam pertandingan itu dilakukan oleh bapanya Steve selepas dia tidak tahan melihat bilik anaknya yang terlalu bersepah. Menerusi pertandingan yang dianjurkan Happy Bands mencari mana-mana bilik kanak-kanak yang paling bersepah sebagai juara. Pertandingan itu mendapat sambutan menggalakkan daripada golongan ibu bapa dengan kebanyakannya menghantar gambar bilik anak mereka yang bersepah. Jika menang, mereka akan diberi katil baru keluaran Happy Bands yang berharga £400 atau £2,254.